Dalam MO kes ini ataupun modus operandi kes ini, mangsa telah menerima imej bukti pembayaran iaitu melalui aplikasi WhatsApp daripada suspek berjumlah 3.99 juta ringgit kepada agensi pelancongan mangsa bagi penerbangan pertama pada 1 Disember tahun 2017 yang menunjukkan wang didepositkan ke akaun syarikat tersebut. Atas dasar kepercayaan, mangsa telah mengendalikan urusan penerbangan pesawat tanpa menerima bayaran daripada suspek. Dan mangsa juga telah mendepositkan berjumlah 3.99 juta ringgit dan didapati cek tersebut adalah cek tendang. So in short, syarikat ejen pelancongan ini telah pun mengeluarkan jumlah sebanyak 3.99 juta ringgit untuk membawa pakej umrah, kemudian duit itu tidak diganti semula. Dan sampai sekarang kita dapat tangkap, dan di mana kita dapati bahawa hasil siasatan awal cek-cek yang diberikan itu merupakan cek-cek tendang. So saya percaya bahawa dengan tertangkapnya dan juga pertuduhan ke atas suspek ini, saya berharap siapa sahaja mangsa-mangsa yang lain yang pernah ditipu oleh suspek kenaan, tampillah ke hadapan untuk buat laporan polis. Saya percaya ada di antara segelintir, khususnya dari sudut untuk pakej umrah dan sebagainya, yang telah pun ditawarkan oleh suspek berkenaan, tapi akhirnya telah jadi mangsa penipuan oleh suspek berkenaan.